Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh warga Mosti. Terlebih dahulu, saya ingin memohon maaf kepada semua kerana masih belum berkesempatan untuk mengadakan pertemuan bersama seluruh warga di Kementerian Mosti. Perkembangan semasa susulan penularan wabak COVID-19 telah membataskan banyak aktiviti kerajaan, kementerian yang telah dirancang dan ini termasuklah perhimpunan bulanan bersama warga kerja Mosti dan lawatan saya ke agensi-agensi yang telah dijadualkan. Tuan-tuan dan puan-puan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada malam semalam telah mengumumkan satu perintah kawalan pergerakan yang akan bermula esok 18 Mac hingga 31 Mac 2020 bagi membendung penularan wabak COVID-19. Arahan ini bukanlah perintah kurung atau full lockdown. Kita masih boleh keluar untuk mendapatkan keperluan dan perkhidmatan harian. Jadi janganlah panik dan tak perlu kita membeli lebih daripada keperluan kita. Sehubungan dengan itu, seluruh warga kerja Mosti dinasihatkan untuk mengikut setiap arahan serta mematuhi Standard Operating Procedure SOP berhubung kawalan penularan penyakit ini sama ada yang dikeluarkan oleh Mosti ataupun daripada mana-mana agensi kerajaan yang berkaitan. Saya harap arahan lanjut dari semasa ke semasa akan dikeluarkan oleh pihak KSU sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan ini, termasuklah tata cara bekerja dari rumah atau work from home kerana sudah pasti kerja terus berjalan. Selain daripada itu, setiap warga kerja juga perlu mengambil langkah-langkah penjagaan diri dan keluarga yang sewajarnya, termasuklah social distancing, amalan kebersihan diri dan persekitaran yang baik serta segera mendapatkan nasihat perubatan sekiranya mengalami simptom-simptom berkaitan COVID-19 ini. Ingat, basuh tangan, tak perlu nak salam dan jaga hygiene kita. Saya dan Timbalan Menteri akan sentiasa mendoakan agar setiap daripada kita terhindar dan terlindung daripada penyakit ini. Perkara yang paling penting dalam menghadapi krisis COVID-19 ini adalah kesihatan kita. Look after yourselves. Let's flatten the curve and we will get through this together. Semoga negara dapat menghadapi cabaran ini dalam tempoh waktu yang terdekat dan semoga kita jauh daripada wabak COVID-19 ini. Akhir kata, ribuan terima kasih kepada seluruh warga kerja Mosti di atas kerjasama yang diberikan. Jaga kesihatan, jaga diri, look after yourselves. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.